sekali aja. Yeay. Oke guys, sekarang aku ada dekat RTB bersama dengan seorang budak lajak. Oke, okay. Ada satu sekali lajak, satu bas KBMX. Mantap lah, dik. Alamak, ni basikal lajak bodi apa ni, dik? Candy. Apa je modifikasi yang dia dah buat kat basikal ni? Banyak. Banyak eh? Banyak. Okey, jadi sekarang guna rim apa? Fiksi eh? Alloy. Rim alloy, alright. Tayar? Tayar sotong. Tayar sotong. Ni kepala apa? Kepala GT. Kepala GT 2 biji eh? Ha. Mantap. Lagi ni ada pijak kaki depan eh? Ada. Pijak kaki depan besi eh? Besi. Mantap besi. Besi. Gear belakang? Prewheel belakang? Prewheel 12. Prewheel size 12. Depan? 52. Mantap. Ni top speed boleh pergi berapa, dik? Tak ada lagi. Tak ada top speed lagi. Tak ada top speed lah. Belum buat lagi lah. Belum setting lah. Belum. Mantap, nama dia apa? Is. Mantap guys. Sekarang kita dengar adik Is. Dengan basikal lajak warna biru. Body candy. Tengok. Ini barang bukan bapak kau punya. Apa hal? Apa tengok-tengok? Nak race cakap. Mantap ni. Mantap gila. Belum race lagi lah? Belum. Dah banyak kali lah. Dah banyak kali lah. Tapi top speed tak dapat lagi lah. Tapi sebelah sini ada sikap. Ada. Okey, mantap. Tanya je, rapat-rapat dah kena rembat ke? Candy. Warning 2019. Mantap. Orang mana budak-budak lain? Budak-budak lain dia select. Select ah? Ha, dia select. Aduh guys, budak-budak lain select ah. So kita tak boleh lah nak beramai-ramai. So hari ni kita berada di RTB dengan lagi seorang. Dia kata dia pemen tau. Pemen? Okey, pemen. Mana basikal power punya tak ada? Aduh. Batas sap dia jadi apa? Tak tahu. Semalam dia bawa dia tiba pak berhenti tengah jalan. Aduh mak. Dia rosak ke apa? Tak tahu. Aduh mak. Ni basikal siapa? Basikal. Oh, yang ni basikal santai ah. Mantap lah geng. Alright guys, yang ni basikal BMX. Ibu basikal ni tak nak buat jadi lajak ah. Mantap lah geng. So, jom nak ambil gambar boleh tak? Boleh. Mantap, jom kita ambil gambar dia. Alright guys, so selalu dah kena kan, kita jalan-jalan selama random je tak bawa kamera. Ni kita bawa kamera, so kita shoot lah gambar adik ni. Ngam tak ngam? Jom. So alright guys, kita ambil gambar dulu sikit. Mana sini? Alright. Okay, pusing yang tadi ada depan. Alright. Mantap. Alright. Next. Okay. So kita ambil gambar adik ni pula. Mantap. Alright. Macam ni. Yep. Osmat. Oh. Mantap. Sekejap. Mantap. Okay, cuba kita try kat situ pula. Dapatlah gambar sikit-sikit. Suka budak-budak. Suka adik suka kena ambil gambar. Suka. Semat lah.
Semak. Adik pernah tengok gambar semak-semak ke? Pernah, banyak kali dah. Banyak kali ya, mantap. Okay, so ni dulu lah. Ha, alright. So, aku telan lah. Mobil penuh. Sus. Mantap. Alright guys, so ada ni setiap. Oh mantap gila dia, mantap. Boleh mantap. Alamak. Macam tadi smart. Okay mantap. Okay. Alright. Okay, so ada gambar horizontal, gambar vertikal kita boleh masuk dalam TikTok. Kalau gambar tegak pun boleh masuk TikTok, gambar baring letak dalam TikTok untuk gambar wide lah. So, jom kita tanya diorang. So, Nadik, okay dia? Okay. Sekejap jangan photoshoot. Sekejap lah. Tak lama-lama lah. Tak. Sekejap je tapi smart lah. Smart. Mantap, masalah adik, ada dua orang je ni. Mana lain, aduh. Lain lah. Nadik, dia orang jealous lah. Jealous lah, mantap lah geng. Alright. So ini antara skala jalan ada. Mantap gila geng. Okay, kita try record sikit benda ni. Sus. Mantap. Tak. Alright guys. Jadi kita berpulang ambil gambar dua orang adik ni. Masuk bagi gila geng. Okey ah. Nama adik apa? Muhammad Rashdan. Muhammad Rashdan. Ada TikTok? Ada. Ada. Nanti bagilah dia punya nama. Alright, so nanti kita tak ada dia ni. Okay, Dek. Macam mana, Dek? Jom. Gerak lo. Tumbuk. Pop. Okay, Zaz. Zaz. Kau rasa Zaz ni macam tak jadi je? Lain sekali, Dek. Zaz, tutup kamera. 1, 2, 3. Zaz. Zaz. Alright, guys. So, gerak dulu, Dek. Okay, Dek. Bye-bye, Dek. Yeah, okay, waalaikumsalam. Mantap lah, geng. Diorang ni memang penuh berbudi bahasa. Bagi salam. Terbaik, geng. Anak muda. Zaz.